So, aku macam boleh ni. Oh, dia apa ni? Okay, aku mau jadi cacat je. Eh, cam. Satu lagi. Oh, next one. Okay, bawa jam. Ini satu dulu. Aku tak tahu. Tapi dia macam mati je. Aku dia sahaja. Oh, dulu. Timing. Oh, next one, next one. Nak try, try. Cik aku. Aku tanya. Ah, boleh backup dia. Jom lah. Alah, tu dah. Lagi baik, tu dah tadi. Aduh, tos. Tos. Tapi HM dia boleh disable. Oh, what? Ah, bel. Oh, dia mati. So, ring aku dalam bau ni. Pukul sekali, bel. Allah, dah nak pukul. Kau masih lagi nak. Aku tak buat. Sudah dulu apa? Eh, X tu bling ke tadi? Iya. Wih, tu macam mana? Allah, aku nak berhati. Next one. Okay. Okay. Oh no, jumpa apa ekor tu, Zik. Iya tu. Bikin Mazro mati ke? Eh! Aku tak ulti tu! Aku aku nak cancel tu tu. Apa benda ni sih? Memang. Kamu ada plot twist lah. Aku nak cancel tu. Kena call tu. Eh, aku dah toss tak apa. Azrul, you see the band. Aku nak. Kita nak kill dah ni. Kau dah tu. Ada barang. Barang charge. Tiru. Allah, tak sempat. Oh, okay. Mirana tu dia lambat dua pusat. Jangan sikit tu. Mak, kena entry dia. Kau ada trono takde? Tak ada tu. Baik-baik jauh. Dia tak sentry gila. No! Apa mesti? Kau bagi dia potong ward kita macam tu si? Ya tu. Pazul ada kot. Pazul ada top G. Oi. Oh lah, aku juga dia ambil. Apa ni? Kau masih gigi aku betul lah. Saya hanya penyumbang damage eh. Tunggu di watch je lah balik. Ada smoky. Tolong. Baik lah Pazul. Jangan ratus kat aku sikit baik. Sial. Tidak annoying eh. Boleh. Ni boleh. It's okay dulu. Kau boleh main ni eh? Sama ni palu. Tolongnya attack ular ni aku tersekat. Tak buat. Allah Akbar. Azrul jaga cling tau. Cling macam kat aku tau. Cling sini. Kenapa? Sini. Sorang. Tak tak sempat tu. Alti sebenarnya Alti. Allah. Sorry apa Azrul. Hero dah kali. Kau attack pun patah aku buat benda. Allah Akbar. Nice. Raja sekali pukul nyawa dia macam apa. Okay, kita tunggu bon.
Razi, aku dah set up tu kau, Razi. Oh, nice. Ada kling tu. Bubal. Oh, aku buka segala dah. Oh. Member mati ke kat belakang guys. Boleh je. Aku buat sel. Boleh. Let's go guys. Kan? Oh Allah. Allah Akbar. Sakit sial. Baling. Allah. Boleh. Masuk sekali. Okay, jauh. Klik ni. Ke boleh? Ambil jap. Tapi jangan straight. Allah Allah. Okay. Tak dapat diselamatkan. Lagi John. Aku check dulu lah. Tengok timer aku lagi sikit. Tengok. Eh, dah ada ni tu. Oh, nice one. Allah, Akbar. Bagus, Azrul. Ini budak yang... Pecah dia. Tak mati. Mati ya kau. Oh, nice. Okay. Thank you, Azrul. Hey. Tak aku ke? Tipu aku eh, bagi harapan. Kita kena tip sikit dia. Okay, siapa nak tengok bone mati yang kat tangan? Okay guys. Kita tengok. Tak ada crit dah. Tak ada damage yang mengejut. Titrin. Babi. Allah. Ibarat tak mati. Ini ada keling. Kepedut. Allah. Wih, sakit gila. Oh, nice. Hantar masuk krono tadi. Allah, Akbar. Mar datang lagi helikopter. Sini kau? Oh, kat atas tu. Sini kau? Ninja! Oh, mati! Kau mari satu sikit. Ingat dia nak ambil tower tu. Aku dah edit ni. Sebenarnya aku lah. Aku datang dengan aku punya. Ada dia, Mesha Nazi. Macam ni damage Nazi. Tu damage, tu damage juga. Apa kena ni bro? Mana bro, damage. Oh, ini baru damage. Okay, that's good. Baling. So, tahu nak baling aku. Who am I? I'm going to get this one. Oh, you know where? Push lah, apa tu? Wish Blade mati tu! Tak apa, tak mati tu! Uish! Allah! Sikit dengan hero tu. Tak sampai pula. Fazrul! Apa yang kau buat Fazrul? Tosh! Tosh! Fazrul, buat ni auto-cast ni Fazrul. Auto-cast ni dia dulu tu. Ni auto-cast tu? Yes. Right click.
You already clever. SPM 6A. Push. Ah. That's mati dah diri. Think that ini airline boy. Mana ni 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 kereta. Kereta juga. Kau sektor kan ni. Tengok, tengok. Saya tengok. Best for it. Pass road. Dia tak lagi gitu, dia pada canggah bawah lagi. Semua benda sekali dia dapat. Dia orang nak kan lagi. Tadi ulti, baik. Ah, dia kejar, dia kejar. Aku ni dah tak dalam dia. Aku dah cek saya. Aku dah. Boy, Fazrul. Fazrul sakit siapa Fazrul ni. Fazrul carry tu masa. Allah. Mati dah. Dah ebel. Hero, hero, hero. Ah. Ah, attack dia. Ranger, ranger. Free kill. Oh, nice. Ranger. Ranger. Fazrul hero. Oh, Allah. Ah. Tentu itu. Ya Allah, aku tertukar. Nampak tak? Siapa lebih sakit? Aku lah, betul dia sakit kot. Siapa lebih jago? Nampak tak? Kau nampak tak apa yang aku buat tadi? Allah. Pilih sekat lakang lah. Sorang, sorang. Tak ada. Mana X lah? Allah. Ni tu, kat adik tu. Gak ada lagi tu. Dah ada fuck. Aku tak dengar berita ni. Ada orang ambil gis. Tak dengar. Ya, gis lah X kan. Ada tu, bonus tu. Mereka ada lirik, gini sahaja. Oh, cakap memang the game dah ni. Kan ada game. Yang mati dah, mati. Aku dah tak tengah bikin beyond. Oh, boy, boy, boy. Oh, seorang lagi datang. Oh, sempat. Oh. Oh, nampak tak? Tak ini airline, boys. Keling dah mati tu, keling. Jadi ni tu, sakit. Allah oh, Akbar. Okay. Fazrul. Oh, wait, wait. Ah, kill, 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 kill Axel. Kita tak mesti juga, juga. Lawan aku. Ah, kenapa dia? Oh, ni dah. Kejar, kejar. Tak Lucy pun doga, Lucy pun doga. Ni Lucy kan? Oh. Tu siapa?